Nampak. Balik tu. Oh, terbalik lagi. Melemang kita hari ni ya. Lemang. Lemang. Raya. Raya! Diam. Orang kuat KL. Dah. Orang kuat untuk melemang. Berapa biji pak? Kelapa? 11 biji kelapa. Abang buat apa ni? Balik daun je lah, tak pokok. Nampak macam apa sikit. Apa nak hidupkan api? Nah, pegang bola Nak pakai juga. Nah, ni anak ni.
Bye.